Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Assalamualaikum. Boleh dengar? Bagi respon di chat. Boleh dengar cikgu? Boleh dengar cikgu? Respon di bahagian chat. Assalamualaikum. Boleh cuba? Boleh dengar? Okey, boleh dengar? Okey. Boleh dengar cuba? Okey, boleh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada petang ini bersama dengan Cikgu Jaina dari SMK Randau Sabah. Alhamdulillah bersiaran lagi kita sekali lagi dalam tuition online percuma oleh Akademi YouTuber bermula percuma selamanya percuma. Okay, sebelum kita mulakan kelas pada petang ini, ada baiknya kita membaca dahulu doa umur kita supaya ilmu yang kita pelajari pada petang ini memperoleh berkat, dan kita membaca Al-Fatihah dan yang bukan Muslim mengikut kepercayaan masing-masing. Al-Fatihah. Sebelum cikgu meneruskan kelas pada petang ini, cikgu ingin ingatkan kepada semua pelajar dan penonton yang menghantar komen, sila gunakan bahasa yang betul dan sopan. Okay, terima kasih kepada pelajar-pelajar yang bersama dengan cikgu pada petang ini. Okay, kita akan teruskan. Tajuk penting yang cikgu akan bawakan pada petang ini iaitu tajuk yang kemungkinan besar akan keluar dalam peperiksaan SPM nanti, dan mohon kepada semua pelajar supaya mengambil perhatian, fokus dan mencatat nota. Cikgu, perkenalkan dulu nama cikgu. Cikgu, perkenalkan dulu nama cikgu. Okey, cikgu Jaina Nahasin
dari SMK Ranau Sabah. Okey, subjek ataupun option cikgu bahasa Melayu mengajar tingkatan 3, 4 dan 5. Selain bahasa Melayu cikgu juga mengajar sejarah tingkatan 5 dan pengalaman mengajar sudah 23 tahun dan cikgu adalah lulusan ijazah sarjana muda pengajaran dengan ketujuan. Hari ini cikgu akan membincangkan tajuk dalam kaji santai sejarah SPM 2020 iaitu tajuk teknik gabung jalin menjawab kertas 2 dan kertas 3. Okey, baiklah. Cikgu hanya akan fokus kepada kertas 2 kerana apa yang cikgu dapati analisis daripada soalan-soalan teknik gabung jalin ini lebih kepada kertas 2. Tetapi pelajar boleh juga aplikasi dalam menjawab soalan kertas 3. Okey, baiklah. Kita tengok apakah maksud teknik gabung jalin? Apakah maksud teknik gabung jalin? Okey, teknik gabung jalin bermaksud teknik yang memerlukan pelajar menggabung jalinkan jawapan antara topik dan bab. Okey, masih boleh dengar cikgu tidak? Masih boleh dengar? Jelas? Bagi respon di ruang komen. Bagi respon. Okey, seterusnya kenapa teknik gabung jalin ini penting dalam menjawab soalan kertas 2? Kerana teknik ini merupakan salah satu cara untuk memahami kehendak soalan yang ada kaitan topik antara soalan. Okey. Seterusnya, kita tengok. Apakah teknik gabung jalin? Okey. Pola soalan SPM kini ada antaranya menggabung jalinkan antara topik dan bab. Okey, kita tidak perasan kan? Belajar perasan tidak soalan ni? Perasan tidak? Bagi respon di ruang chat, perasan tidak soalan sebegini ada dalam kertas soalan? Mungkin belajar tidak perasan kan? Okey. Seterusnya, kita tengok. Okey. Sekiranya soalan teknik gabung jalin ini memang ditanya dalam soalan, sudahkah pelajar-pelajar bersedia? Jika soalan begini akan ditanya dalam peperiksaan SPM. Sudah bersedia atau tidak? Okey. Seterusnya, okey. Najwa, Rawi kata tak perasan cikgu. Tak perasan. Okey. Kemudian Nurul, Nurul, Insyirah kata perasan. Bagus. Ada yang perasan, ada yang tidak perasan. Okey. Kita tengok ya. Okey, seterusnya kita tengok apa perbezaan soalan gabung jalin dan soalan biasa. Okey, apa perbezaan? Pelajar perlu mahir ketika menganalisis soalan kerana apabila pelajar tidak
perasaan, pelajar akan susah untuk menjawab soalan. Okey, untuk petang ini, cikgu tidak akan fokus bab, tetapi cikgu akan fokus beberapa soalan tudingan SPM menggunakan soalan teknik gabung jalin. Okey, kita tengok apa perbezaan soalan gabung jalin dengan soalan biasa. Okey, kita tengok soalan. Perbezaan soalan gabung jalin dan soalan biasa. Okey, kita tengok di sini. Okey, ini adalah soalan SPM 2016, soalan yang nama. Dan ini juga merupakan soalan tudingan modul YAPIM. Jadi pelajar sila ambil perhatian. Okey, kita tengok di sana. Apa yang dikatakan sebagai soalan biasa? Okey. Soalan biasa ini adalah soalan di mana dalam satu soalan itu tidak ada kaitan dengan tajuk lain. Kalau kita tengok di sini, cukup baca soalan. Piagam Madinah yang dikubal oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tahun 622 merupakan perlembagaan bertulis yang pertama di dunia. Apakah Piagam Madinah? Soalan satu, apakah Piagam Madinah? Terangkan kandungan Piagam Madinah. Piagam Madinah memudahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meneruskan dakwah Islamia. Berikan penjelasan anda. Kalau kita tengok tajuk ini adalah tajuk berapa bab? Pelajar. Berapa bab? Siapa boleh bagi jawapan? Okey. Soalan ini bab berapa ni? Soalan ini bab berapa? Bagi respon di ruang chat. Oh, soalan ini bab berapa? Bagi komen di ruang chat. Ada tidak pelajar? Bab ini, soalan ini bab berapa ni? Soalan bab berapa? Ada tidak? Okey, Firdaus. Okey, Ikmal. Firdaus tadi bab lima. Okey, bab lima. Okey, Ikmal bab lima tingkatan empat. Okey. Kita tengok jawapan. Okey. Soalan dua. A dengan soalan A dan C. Bab lima tingkatan empat. Piagam Madinah. Tajuk Piagam Madinah. Okey. Kemudian. Okey. Soalan hanya merujuk kepada satu topik sahaja. Iaitu bab lima sahaja. Ini maksudnya soalan biasa. Maksudnya kita baca bab lima. Maksudnya soalan bab lima, soalan ini tidak ada bercampur dengan topik lain. Okey, bagus yang memberi respon. Maksudnya pelajaran ini dia alert. Sudah ulang kaji lah ni. Okey. Kita tengok pula. Okey, seterusnya kita tengok soalan gabung jalin. Yang tadi adalah soalan biasa kerana soalan A, B dan C hanya fokus bab lima. Tidak ada kaitan dengan bab lain. Okey, kita tengok pula. Seterusnya, ini adalah soalan gabung jalin. Apa yang dimaksudkan? Mana satu soalan gabung jalin di sini? Okey, kita tengok soalan. Soalan SPM 2016 pernah keluar dalam soalan SPM 2016. Kemudian, okey. Kita tengok soalan dan modul YAPIM juga adalah tudingan SPM tahun ini. Okey, kita tengok sana. Okey, soalan SPM 2016, soalan 4. Kalau kita tengok soalan, okey, cuba baca soalan. Kedatangan Islam telah meningkatkan mutu bahasa dan kesusasteraan Melayu terutama dalam aspek tulisan, khususnya dengan kewujudan tulisan Jawi. Okey. Soalan A, senaraikan dua istilah Arab yang digunakan dalam bahasa Melayu. B,
Jelaskan peranan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu di Kepulauan Melayu. Okey, soalan C. Kerajaan kita telah melancarkan dasar memartabatkan bahasa Melayu dan memperkasa bahasa Inggeris. Apakah usaha anda untuk menyokong dasar tersebut? Okey, kalau kita tengok di sini, soalan A dengan soalan B menjurus kepada tajuk bab berapa ni? Bab berapa? Yang cikgu highlightkan dengan warna merah itu adalah soalan gabung jalin daripada topik lain. Maksudnya, jika pelajar menjawab soalan ini, soalan A dengan B itu jawab seperti biasa ikut tajuk asal, tetapi bahagian C itu kita terpaksa kaitkan dengan bab lain. Okey. Cuba kita tengok. Kita tengok. Soalan 4. Soalan A dan B bab 7 tingkatan 4. Pengaruh Islam di Asia Tenggara. Okey. Okey, soalan C. Kenapa soalan C pula adalah soalan kebat, kebat berfakta ataupun yang relevan. Ada tiga tajuk ni dalam bab tingkatan 45, soalan C. Bagi respon, pelajar, ada tidak? Ada tidak soalan C ni dalam mana-mana bab dalam tingkatan 45? Bagi respon, ada tidak? Soalan C, ada tidak? Kalau yang tadi tu, yang biasa tu, soalan A, B dan C dah... A, B dan C dia hanya satu bab sahaja. Tapi yang soalan ini, bahagian C itu dia lebih kepada soalan hebat. Jadi kalau pelajar menjawab soalan ini, pelajar perlu memberi fakta yang relevan. Ada tidak kita boleh rujuk dalam bab tingkatan 45? Ada tidak? Okey, bagi respon pelajar. Bagi respon belajar, ada tidak? Bab berapa ada tidak? Soalan sini dalam bab tingkatan 4 dengan tingkatan 5. Ada tidak? Okey, cikgu Syarifah, soalan AC bab 7, soalan C isu ada kaitan bab 8 tingkatan 5. Okey, pelajar-pelajar. Mohon catat ya, catat apa yang diberikan oleh guru-guru. Terima kasih kepada guru-guru sejarah yang membantu cikgu pada hari ini. Oke, seterusnya. Oke, seterusnya. Oke, kita tengok. Pelajar boleh nampak skrin? Boleh nampak skrin? Boleh? Jelas? Bagi respon, skrin cukup jelas tidak? Okey, kita teruskan. Okey, kita teruskan. Okey, soalan gabung jalin yang lain iaitu soalan SPM 2019. Ini kertas 2. Maksudnya soalan ini sudah keluar. Tetapi kemungkinan besar dia akan keluar juga dalam soalan kertas satu iaitu soalan objektif. Jadi pelajar kena fokus juga untuk tajuk ini. Okey, kalau kita tengok di sana, soalan 3, sistem jemaah menteri di Kelantan mengamalkan pemerintahan sejak pemerintahan Sultan Muhammad I. Okey, sebanyak 8 jemaah menteri dibentuk oleh Sultan Muhammad II. Okay, jadi soalan 1, nyatakan 2 jemaah menteri yang diwujudkan di Kelantan pada zaman pemerintahan Sultan Mahmud II. Okay, kemudian soalan B, jelaskan bidang kuasa jemaah menteri di soalan A. Okay, selain membentuk jemaah menteri, bagaimanakah Sultan Muhammad II memperkukuh struktur pentadbiran negeri Kelantan? Soalan A dengan C, bapak-bapak ni, pelajar-pelajar, bapak-bapak ni, bagi respon di ruang chat.
Kita tengok soalan A dengan C. Kemudian soalan D, jelaskan fungsi jemaah menteri dalam sistem pentadbiran di Malaysia masa kini. Okey, siapa boleh bagi cikgu jawapan? A dan C itu berapa? Kemudian yang D itu berapa? Okey, Ahmad Ali Karim kata tingkatan 5 bab 3. Okey. Okey, saya lupa sudah bagi respon. Okey. Najwa bab 3 kesedaran pembedaan antara bangsa. Okey, ada lagi tidak? Ada lagi dia pelajar. Okey. Kita tengok. Betul tidak kamu jawab? Okey. Soalan 3 A dan C bab 3 tingkatan 5 iaitu sistem jemaah menteri Kelantan. Okey, manakala soalan D bab 7 tingkatan 5 kuasa pemerintahan badan kehakiman. Okey, apa maksud di sini pelajar-pelajar? Bila kita menjawab soalan ini, kadang-kadang pelajar dia akan pelajar boleh jawab soalan A, B dan C dengan baik. Tetapi bila jawab soalan bahagian D, kadang-kadang pelajar akan stuck jawab di sini. Kenapa? Sebab pelajar tidak boleh kaitkan dengan subjek yang lain. Walhal, pelajar sudah mempelajari tajuk ini. Jadi, cikgu harap pengujian cikgu hari ini, pelajar dapat mengambil pengajaran bahawa soalan sangat senang sebab kamu sudah ada pengetahuan, sedia ada untuk menjawab soalan. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, kita tengok. Okey, ini soalan gabung jalin masih ya. Masih soalan gabung jalin, soalan SPM 2017, kertas 2. Okey. Sistem pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka diwarisi oleh negeri-negeri Melayu yang lain. Okey, nyatakan dua buah negeri di Malaysia yang mewarisi sistem pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka. Okey, kedua, jelaskan bukti yang menunjukkan bahawa negeri-negeri di 3E mewarisi sistem pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka. Okey, soalan C yang cikgu merah warnakan tu merupakan soalan gabung jalin. Jadi, bezakan sistem pemerintahan beraja pada zaman Kesultanan Melayu Melaka dengan sistem pemerintahan beraja yang diamalkan di Malaysia pada masa kini. Okey, yang ini bab berapa? Okey, bab berapa? Pelajar, senangkan soalan. Sangat senang. Okey, kita tengok. Soalan A dan B, bab 3 tingkatan 5 iaitu warisan negeri-negeri Melayu. Okey. Kemudian, soalan 3 D, bab 7 tingkatan 5 iaitu raja berperlembagaan. Okey, senangkan soalan. Sangat senang menjawab soalan. Jadi biasanya soalan ini dia akan keluar dalam soalan soalan essay ataupun soalan structure. Okey, seterusnya. Okey. Kita tengok teknik gabung jalin. Okey, cuba pelajar ingat semula topik-topik tingkatan 5 yang telah dipelajari. Ada tidak yang boleh digabung jalin dalam soalan peperiksaan SPM? Ada tidak? Mesti ada kan? Okey, mesti ada. Okey. Okey, uji minda dulu. Uji minda. Cikgu dah pelajar bagi tahu soalan A dengan C bab berapa. Kemudian yang B itu bab berapa. Okey.
Cikgu Saida, banding beza kena buat ayat, manakala jangan buat kotak. Okey, terima kasih kepada guru-guru sejarah yang membantu cikgu pada petang ini. Okey, ada lagi tidak? Okey, cikgu Syarifah, AB bab 3 tingkatan 5. Okey. C bab 7 sistem pemerintahan raja berperlembagaan. Okey. Ahmad Ali Karim. Apa khabar Ahmad Ali? Okey. Pagi tadi kelas cikgu Paul pun Ahmad Ali Karim ada kan? Okey, bagus-bagus. Bagus, sangat bagus. Okey, tingkatan bab 2, tingkatan 5, bab 7. Okey. Kita tengok. Okey. Kita tengok. Soalan 1, A, B dan C, bab 2 tingkatan 4. Ya, aspek-aspek peningkatan temadun. Okey, kemudian D itu, kita tengok D. Soalan 1D bab 7 tingkatan 5, ciri-ciri demokrasi berparlimen. Okey, pelajar-pelajar, sila ambil fokus tajuk-tajuk ini kerana ini merupakan soalan-soalan yang insya-Allah dijangka akan keluar dalam pelajaran nanti. Okey, seterusnya kita tengok. Okey. Ini juga merupakan soalan tudingan model yatim. Okey, kita tengok. Temadun Islam telah berkembang dengan temadun lain di dunia. Okey, terangkan cara pertumbuhan temadun tersebut. Jelaskan sistem pesan pertumbuhan temadun tersebut. Dan C. Pertumbuhan pelbagai temadun juga berlaku di Malaysia. Jelaskan kesan pertumbuhan pelbagai temadun tersebut terhadap negara dan bangsa Malaysia. Okey, pelajar-pelajar bagi respon. Ini bab berapa? Bab berapa? A dengan B bab berapa dan C itu bab berapa? Oke. Ada respon tidak? Oke, kita cari apa? Bab 2, tingkatan 4, AB, bab 7, tingkatan 5, demokrasi berparlimen. Oke. Okay. Ahmad Ali Karim, tingkatan 4, bab 6. Oke. Okay. Lagi, ada lagi tidak? Oke, okay, kita tengok jawaban. Oke, okay, kita tengok jawaban. Soalan 5. AB tingkatan 4, pertumbuhan temadun Islam dan temadun lain di dunia. Kemudian soalan soalan 5C, bab 10. Okey, kalau kita tengok tajuk ni, pertumbuhan pelbagai temadun juga berlaku di Malaysia. Jelaskan tentang pertumbuhan. Kalau kita tengok bab 10, kesan-kesan dasar ekonomi, ini termasuk kalau kamu tengok, pernah tengok cikgu punya live sebelum ini, cikgu ada menyentuh tentang kesan-kesan ekonomi di tanah Melayu. Dan salah satu yang ketara di situ adalah pemasukan beramai-ramai buruh Cina dan India kan. Jadi secara tidak langsung telah menyebabkan berlaku pertumbuhan budaya agama di tanah Melayu pada ketika itu. Okey. Oke, okay, kita rehat sebentar untuk ruangan iklan. Kita berhenti sebentar. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan. Pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber
menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah dengan kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi, sertailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber. Okey, kita sambung kembali. Okay, kita sambung sekali lagi. Okey, hari ini cikgu sambung. Okey, anda sudah mengetahui cara menjawab soalan tetapi sukar untuk mengingat. Jadi hari ini cikgu kongsikan lagi satu teknik. Teknik gabung jalin tali dengan teknik kaitan. Kita sudah kena pasti soalan-soalan tadi. Tapi macam mana cara supaya kita boleh mengingat fakta-fakta yang telah dibaca. Okey. Seterusnya, kita tengok teknik kaitan. Satu kaedah mengingat yang berkesan, tujuan untuk membantu pelajar mengaitkan satu fakta dengan fakta yang lain. Okey. Kemudian, teknik gabung jalin dan teknik kaitan ini. Okey, kebanyakan pelajar menjawab soalan iaitu mengingat fakta, terus menyebut fakta yang dihafal tanpa menggunakan kaedah yang tepat. Okey, jadi hari ini cikgu selain daripada kita analisis soalan tadi, cikgu ajar lagi satu cara mengingat fakta dengan mengingat fakta paling senang. Okey, beruntung yang ikut kelas cikgu petang ni. Sangat beruntung. Terima kasih pelajar-pelajar yang masuk kelas cikgu petang ni. Okey, kita tengok. Okey, apa kesan amalan teknik kaitan? Okey, fakta yang dihafal, diingat, tidak bertahan lama dalam jangka masa panjang. Jadi, kita perlu guna satu teknik untuk mengingat fakta-fakta yang telah dipelajari supaya tidak hilang dalam tempoh yang singkat. Okey. Okey, apa teknik kaitan? Teknik yang memerlukan pelajar mengingat fakta dengan mengaitkan antara fakta dengan fakta lain menggunakan teknik penyoalan. Okey, apa yang cikgu akan beri selepas ini? Mohon fokus kerana inilah nanti soalan-soalan yang tudingan SPM nanti. Okey. Kesan dapat menjelaskan fakta mengikut urutan dan dapat menguraikan dengan baik. Inilah sebenarnya tujuan teknik kaitan tadi. Okey. Seterusnya. Okey, cikgu ambil satu contoh. Cikgu ambil contoh soalan. Soalan ini soalan beberapa ni? Ini soalan beberapa? Soalan beberapa? Lagi pelajar. Faktor-faktor imperialisme barat di Asia Tenggara. Ini tingkatan berapa ni? Tingkatan? Lagi respon di ruang komen. Tingkatan berapa ni? Sekiranya pelajar ingin membuat nota ataupun membaca sesuatu, pastikan anda tahu bab apa yang anda baca. Okey, jadi ini bab tingkatan? Tingkatan berapa? Tingkatan 5 kan? Cuba kita contoh. Soalan, terangkan faktor-faktor imperialisme barat di Asia Tenggara. Jadi cikgu sudah buat poin di sana. Kita tengok nombor 1, revolusi perindustrian. 2, kekayaan bahan mentah. 3, sistem perhubungan dan pengangkutan. 4, persaingan kuasa-kuasa barat. 5, bebanan orang putih dan tugas menyebarkan permadun. Okey, kamu tengok anak panah, turutan anak panah. Okey, kita gunakan soalan ni untuk menjawab soalan guna teknik penyoalan. Okey, kita tengok. Turutan.
Petunjuk, nombor dan alat pandang menunjukkan urutan fakta yang perlu dikaitkan antara satu dengan fakta yang seterusnya. Okey, kita tengok di sini. Okay, kita tengok. Okey, tadi yang tadi apa soalan? Berlaku revolusi perindustrian di Eropah pada abad ke-17. Okey, pelajar, kalau soalan minta apakah faktor-faktor berlakunya revolusi perindustrian di Eropah pada abad ke-17. Okey, pelajar perlulah mengajukan soalan. Contoh, mereka Eropah ini perlukan apa? Ada sebab dan akibat. Okay, ada sebab dan akibat. Okey, jadi kita tengok yang faktor pertama. Okey, mereka Eropah ini dia perlukan apa? Perlukan apa? Jadi yang kedua tu, mereka perlukan bahan mentah. Kita jawab dulu, kemudian kita bagi jawapan supaya senang teknik penyoalan. Okey. Orang mereka Eropah perlukan apa? Orang Eropah ini memerlukan bahan mentah di Asia Tenggara kerana kaya dengan bahan mentah. Contohnya di Tanah Melayu itu biji timah. Okey. Bagaimana orang Eropah ini bagaimana cara untuk mengambil bahan mentah di Asia Tenggara? Bagaimana sistem pengangkutan? Apa bukti? Terdapatnya kapal berkuasa wap. Di mana kapal ini boleh membawa muatan yang banyak, cepat, malah menjimatkan kos dan selamat. Okey. Kemudian siapa kuasa barat? Siapa kuasa barat yang terlibat? Okey, kuasa barat sepertinya Britain, Spanyol, Jerman dan masing-masing mempunyai kapal kuasa wap dan memerlukan bahan mentah. Okey, apa kan? Apa kesan? Berlakunya persaingan kuasa barat. Okey, berlaku persaingan kuasa barat. Okey, kemudian apabila kuasa barat masing-masing mempunyai tanah jajahan, apa yang mereka buat? Apa yang mereka buat? Fakta yang kelima itu menyebarkan temadun. Menyebarkan temadun dengan menggunakan apa? Menggunakan slogan beban orang putih dan menyebarkan agama Islam. Okey, pelajar-pelajar, senangkan. Sangat senang. Teknik penyoalan. Maksudnya, kalau pelajar ingin menjawab soalan, cuba buat dulu soalan. Soalan. Kemudian buat urutan, jadikannya sebagai seperti satu cerita. Pelajar akan senang. Okey, seterusnya kita tengok. Okey. Bila pelajar sudah buat teknik tadi tu, okey, kita tengok cara jawab. Maksudnya pelajar akan menjawab secara teratur. Secara teratur. Fakta tidak akan bercelaru. Pelajar fakta tidak bercelaru dan fakta tidak akan berulang kerana kita sudah susun secara teratur. Okey. Kalau kita tengok di sini contoh jawapan. Okey, yang cikgu highlightkan dengan merah itu adalah fakta yang tadi itulah. Maksudnya soalan ini 8 markah, maksudnya kalau pelajar memberi markah yang lebih, jawapan yang lebih, macam kata cikgu Syarifah, biar lebih jangan kurang, biar lebih jangan kurang. Okey. Jadi kalau kita tengok di sini, pelajar akan jawapan pelajar akan lebih kemas dan teratur. Okey. Okay, seterusnya kita tengok lagi. Okey, kita bincang satu topik target. Okey. Kita tengok ciri-ciri umum sistem birokrasi barat diperkenalkan di negara-negara Asia Tenggara. Jadi kalau kita tengok di sini, ciri-ciri sistem birokrasi itu ada berapa? Ada lima kan? Ada lima. Penubuhan kerajaan pusat, hasil penyatuan wilayah-wilayah di tanah jajahan. Okey, cikgu Syarifah. Okey, kuasai dengan baik tema 10 ini. Okey, kemudian Uh,
Oke, Cikgu Hasma, murid fokus dengan contoh jawaban isi penting dan huraian. Oke. Kemudian, oke, Cikgu Paul. Masih Cikgu Paul dan guru-guru sejarah lain. Oke, kita akan menjadi lebih paham dalam cerita. Oke, betul. Bila kita paham, kita senang baca soalan. Oke, jadi ciri-ciri birokrasi barat ya. Pelajar-pelajar mohon alert dengan tajuk tersebut karena ia merupakan salah satu tudingan fokus Indonesia. Oke, jadi kita tengok ciri umum sistem birokrasi ada 5. Oke, kita tengok lagi. Oke, macam yang Cikgu katakan tadi, soalan ini kalaupun keluar dalam soalan 1, kertas 1, kertas 2, pelajar akan senang jawab. Oke. Jadi ciri-ciri umum birokrasi barat diperkenalkan di negara Asia Tenggara. Oke, pertama penubuhan kerajaan pusat. Oke, apabila ada kerajaan pusat, mesti ada pemerintah. Siapa yang memerintah? Tengok anak-anak yang cikgu itu. Ya benar? Jenderal. Oke, kemudian dalam pentadbiran, gubernur dibantu oleh siapa? Dibantu oleh biro. Kemudian siapa ketua biro? Pegawai barat. Oke, bagaimana barat mengukuhkan kedudukan mereka dengan undang-undang barat? Senang kan? Sangat senang. Oke, sangat senang. Oke. Tengok cara jawab. Oke, kita tengok cara jawab. Ciri-ciri umum birokrasi barat di Asia Tenggara ialah penubuhan kerajaan pusat. Selain itu, ya benar jam, semua ada kan, fakta semua ada. Kalau soalan ini empat mata, belajar bagi lebih lagi bagus. Sebab biar lebih, jangan kurang. Okay. Senang kan jawab soalan? Sangat senang. Oke, okay. Seterusnya. Oke, okay. Kita jawab soalan dulu. Kita jawab soalan. Oke, kita jawab soalan. Oke, pelajar-pelajar mohon respon. Mohon respon bagi nyatakan bab dan tajuk dalam soalan tersebut. Bagi respon. Oke, pelajar-pelajar bagi respon di ruang chat. Oke, Cikgu Syarifah. Ingatan tadi, 4 model, 1 edge, penyualan sendiri, ingatan, jangka masa panjang. Oke. Lagi, pelajar-pelajar bagi respon di ruang chat. Oke, kita sampai sebentar tentang ini. Oke, soalan. Revolusi pertanian telah berlaku di Britain pada akhir kurun ke-17. Terangkan faktor yang mencetuskan revolusi tersebut. Dijelaskan tentang revolusi. Oke, soalan C. Oke, ini adalah soalan gabung jalin. Jadi soalan C itu dalam bab berapa? Oke, pelajar bagi respon. Di ruang chat. Oke, Cikgu Paul, cara bertanya ini memudahkan kita untuk membuat huraian respon kepada pertanyaan. Boleh jadi huraian. Oke, betul, Cikgu Paul. Terima kasih. Oke, pelajar-pelajar bagi respon. Oke, soalan A, B, dan C. Andai katalah soalan ini keluar dalam peperiksaan. Oke, Najwa. Najwa kata tingkatan 4, bab 8. Oke, nanti kita semak jawaban lepas ini. Oke, ada lagi tidak? Ada lagi tidak? Oke. Fairuz. Azwan, bab 10, tingkatan 4. Oke. Lagi? Ada lagi tidak? Lagi belajar.
Bagaimanakah bidang pertanian di negara kita dapat dimajukan? Ingat revolusi, Cikgu Syarifah sudah balik ke ingat revolusi pertanian skop dalam bab apa itu. Tadi Fauzi, bab 10 tingkatan 4. Yang C itu bahagian apa tuh? Pak E dengan B itu bab berapa? Kemudian yang bahagian C itu bab berapa? Kita tengok jawapan. Kita tengok jawapan. Soalan 6. AB itu soalan bab 9 tingkatan 4, revolusi pendustrian dan revolusi pertanian dan revolusi perindustrian. Okey, bahagian C itu cukup ingin tahu tu bahagian C. Itu Syarifah. Selepas penjajahan dan penorakan, revolusi pertanian dan revolusi industri bab 9. Lagi ada tidak? Bab C itu. C tingkatan 5 bab 8. Bidang pertanian di negara kita. Tingkatan 5. Cikgu Syarifah. Gabung menjalin bab 9 dengan soalan kebat pertanian. Kita tengok apa jawapan. Soalan 6 C bahagia bab 8 tingkatan 5 pembangunan ekonomi. Bahagian pertanian, kita tengok bahagian pembangunan ekonomi. Seterusnya, tahniah kepada pelajar-pelajar yang menjawab bagus. Seterusnya. Kita tengok. Pelajar-pelajar jawab. Senarai berikut menunjukkan pengaruh Hindu-Buddha dalam sistem pemerintahan dalam kerajaan awal di Asia Tenggara. Konsep Dewa Raja istiadat pertabalan. Jelaskan pengaruh jelaskan pengaruh Hindu-Buddha tersebut. B. Mengapakah Raja-Raja Asia Tenggara menerima pengaruh Hindu-Buddha? Kemudian soalan C. Istiadat pertabalan raja masih dikekalkan sehingga kini. Upacara pertabalan yang dipotong Tuan Agung ke-15 masih dijalankan di Malaysia. Jelaskan tentang upacara pertabalan tersebut. Cikgu, cuba nyatakan A, B itu bab berapa dan C itu bab berapa. Maksudnya, kalau soalan ini keluar, pelajar senang jawab bahagian A dengan bahagian B. Dan cuma yang soalan C itu nanti kamu kaitkan yang dalam mana-mana babla. Pelajar. Pelajar. Respon. Ahmad, Ali Karim. Ali Karim kata soalan 7 C, tingkatan 5 bab 7. Alia, saya ini. Alia, bab 7 tingkatan C, tingkatan 5. Kemudian, saya lagi tidak.
Ada lagi tidak? Oke, juga asma bab 8 semester 5 pembangunan ekonomi boleh rujuk YT guru-guru sejarah. Oke, banyak nota guru-guru. Oke. Kemudian Ibu Syarifah lihat pencatat bab 3 semester 4 bab 5 bab 7 bab 7 semester 5 gabung jalin. Oke, dan yang oke, Daniel bab 5. Oke, bab 5. Ingatan 5 bab 7. Oke. Ada lagi tidak jawaban pelajar-pelajar? Oke. Ada lagi tidak jawaban? Oke. Kita coba tengok. Ada lagi tidak? Ahmad Daniel. Adi Fauzi tinggal talim babak 7. Okay. Cikgu Syarifah, ketahui perbezaan pengaruh di Raja Hindu Buddha dan kekebalan yang di Pertuan Agung merentas bab tingkatan 4 dan 5. Pelajar-pelajar, apabila pelajar mendapat soalan sebegini, kadang-kadang ada pelajar yang pelajar boleh jawab soalan A dengan B, tetapi soalan kadang-kadang ada pelajar yang tinggalkan kosong. Kerana pelajar menganggap soalan ini seolah-olah dia soalan baru, walhal soalan ini merupakan soalan gabung jalin daripada tajuk-tajuk lain. Okey. Jadi cikgu harap nanti pelajar boleh sekiranya pelajar ingin ulang kaji, pastikan catat bab supaya pelajar boleh. Okey, kita tengok soalan. Okey. Okey. Soalan bahagian A. Bahagian A tadi apa soalan? Jawapan untuk C soalan bab. Bab tingkatan 4 dan 5. Yang soalan C itu kita tengok rujuk kepada yang di Pertuan Agong. Okey. Okay, kita tengok. Soalan 3, bab 3, tingkatan 4, pengaruh agama Hindu dan Buddha awal. Kemudian soalan 6C, bab 7, tingkatan 5, Raja Berperlembagaan. Okay, jadi senangkan soalan. Soalan sangat senang. Jadi ada pelajar yang kadang-kadang menjawab soalan. Soalan A dengan B dijawab, tetapi soalan C itu ditinggalkan begitu saja. Jadi daripada biarkan kosong, seorang mencoba. Oke, seterusnya kita tengok dahulu. Okey, maaf tadi ada kesilapan teknikal. Okey. Masa cikgu ada
Kita ada masa tinggal 5 menit lagi. Oke, perkongsian terakhir daripada Cego ialah semasa mengkaji mana-mana topik yang boleh digabung jali, ada baiknya pelajar terus mengkaji sebagai persediaan nanti, dan gunakanlah teknik kaitan menggunakan penyoalan supaya fakta yang akan pelajar berikan teratur dan berturutan. Oke, masa ada 5 menit lagi, cuba akan kongsikan link sijil. Oke, cuba akan kongsikan link sijil. Ya, sebentar. Saya akan mengungsikan link sijil. Saya akan mengungsikan sekejap ya. Saya akan mengungsikan link sijil. Oke, link sijil. Gua akan mengusulkan link sijil. Oke, sebentar ya. Oke, sebentar. Oke, link sijil. Oke, link sijil. Link sijil. Boleh tengok di sana, juga sudah upload dan upload dan kode akses bagi link sijil ialah stage plus ayu idg. Oke, cikgu ulang kode akses untuk link sijil stage plus ayu idg semua huruf besar, dan link sijil ini akan tamat dalam tempoh 30 minit selepas live ini. Oke, cikgu ulang lagi. Link sijil cikgu sudah upload. Kode akses hashtag kelas ayu IDD dan link sijil akan tamat dalam tempoh 30 minit selepas live ini. Oke, cikgu ada 1 menit masa lagi. Oke. Oke. Mohon klik butang subscribe di bawah. Semoga cikgu akan dapat lagi menyampaikan ilmu kepada anak-anak di luar sana. Dan terima kasih kepada pelajar yang memberi tumpuan pada hari ini. Oke, sekali lagi cikgu berikan link sijil ya, link sijil. Oke, link sijil. Oke, kode akses, diulang lagi. Hashtag kelas ayu ididik dan link sijil akan tamat selepas tempo 30 menit selepas live. Oke, sebagai penghargaan kepada cikgu, mohon klik subscribe di bawah ya. Oke, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dibawakan kepada Anda oleh Akademi YouTuber.